فلا مضل له وما يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سيدنا حديث باب النهي bab tegahan ataupun larangan daripada mendahului imam dengan takbir dan juga lainnya. Hadis-hadis yang lalu kita telah baca di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ju'ilan imamu liyutamma bihi, dijadikan imam, dilantik imam untuk diikuti. Maknanya bila kita kata untuk diikuti, maknanya kita kena mengikut perbuatan imam. Maksudnya mestilah imam itu bertindak terlebih dahulu, barulah diikuti oleh makmum di dalam semua masalah pada takbir dan juga lainnya, dalam semua tindakan. Sama ada, bukan sahaja di sudut rukun, kita kata di sudut fi'li perbuatan imam, termasuklah bacaan rukun qauli juga. Macam kita kata Fatihah dibaca oleh imam terlebih dahulu, kecuali ada keadaan-keadaan tertentu. Seperti apa? Seperti kita kata di dalam keadaan rokok, maknanya bila imam rokok, lepas tu baru kita rokok, bacaan maknanya sama-sama baca. Tetapi perbuatan itu mesti juga didahului oleh imam, rokok, iktidal, sujud dan sebagainya. Sebab itu dia kata bitakbir, maknanya imam dulu kena takbir. Di sini ulama bahaslah, kalau dulu daripada imam tak sah, sama-sama takbir makruh. Tetapi walaupun makruh, sesuatu hukum, sesuatu perbuatan yang tidak disukai oleh syarak pun jangan dilakukan. Maknanya biarlah imam takbir selesai dulu, barulah diikuti oleh makmum. Okey, terus. حدثنا إسحاق بن إبراهيم وابن خشرم قال أخبرنا عيسى بن يونس حدثنا عامش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا يقول لا تبادر الإمام، إذا كبر فكبروا وإذا قال على الضالين فقولوا آمين، وإذا ركع فاركعوا، إذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد. أوكي. إمام مسلم dengan sanadnya menyebut daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, dia berkata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar akan kami apa dia? Wa'allimuna ahkamas salatina, hukum-hukum yang berkaitan dengan sembahyang kami. Itu maksud yu'allimuna di sini. Abu Hurairah kata Rasulullah mengajar akan kami, mengajar apa? Hukum hakam yang berkaitan dengan masalah sembahyang kami. Lalu Rasulullah kata apa? Jangan kamu mendahului akan imam. Apabila dia bertakbir, dia imam, maka hendaklah kamu mengikuti dengan takbir. Barulah kamu bertakbir. Dan apabila imam menyebut waladhalin, barulah disebut oleh makmum amin. Dan apabila imam rokok, hendaklah kamu rokok. Dan apabila imam kata sami'allahu liman hamidah faqulu, di sini ada beberapa riwayat faqulu, ada beberapa riwayat rabbana lakal hamdu, rabbana walakal hamdu, allahumma rabbana lakal hamdu. Boleh baca belaka, boleh baca belaka. Cuma ulama berbeza kalau berdasarkan kepada hadis ini. Sebahagian ulama kata kalau bagi makmum ini, bagi makmum dia sebut rabbana, allahumma rabbana lakal hamdu, dia tak perlu sebut sami allahu liman hamidah. Itu pendapat pertama
kerana bersesuaian dengan beberapa hadis. Bukan hadis ni saja, hadis-hadis yang lain pun telah kita baca kan, dalam Bukhari dan sebagainya, dalam Tirmizi pun sama. Bila imam sebut sami Allahu liman hamidah, makmum rabbana lakal hamdu, ataupun Allahumma rabbana lakal hamdu, rabbana walakal hamdu, ada beberapa riwayat. Maknanya pendapat pertama, imam kata macam tu, imam kata sami Allahu liman hamidah, makmum sambung dengan tahmid. Pendapat yang kedua kata, imam dengan makmum ni sama, sebab ada riwayat-riwayat yang lain. Imam dengan makmum sebut sami Allahu liman hamidah, makmum pun sami Allahu liman hamidah, rabbana walakal hamdu, au rabbana lakal hamdu. Ah, itu pendapat yang kedua. Pendapat yang ketiga kata, kalau bagi orang yang sembahyang, pendapat yang masalah yang ketiga, kalau sembahyang seorang diri tak apa, dia sebut dua-dua, sama Allahu liman hamidah dan rabbana lakal hamdu. Yang keempat, imam pun boleh sebut sama, sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamdu. Ini empat perbahasan huraian yang dikemukakan oleh ulama. Jadi di dalam membahaskan masalah ini, masing-masing tarjih kepada pandangan masing-masing lah. Kalau kita nak tengok tarjih yang mana kuat, masing-masing kata, ada pendapat yang kata imam sebut yang tu saja, makmum sebut rabbana lakal hamdu, hak tu lebih kuat. Ada yang kata macam tu, ada yang kata tak, makmum ni disebut dua-dua, hak tu lebih kuat. Sebab tarjih-tarjih ini dia masalah zon ni, dia berdasarkan kepada kajian dan perbahasan masing-masing, berdasarkan kepada dalil-dalil yang dijumpai oleh mereka. Okey, terus. حدثنا قتيبة وحدثنا عبد العزيز يعني الداراوردي عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحو إلا قوله على الضالين فقولوا آمين زاد ولا ترفعوا قبله وزاد زاد سهيل وأدى سهيل dalam riwayat yang lain ولا ترفعوا قبله, maknanya jangan kamu angkat kepala dulu, sama ada daripada rokok ataupun daripada sujud sebelum imam. Okey, terus. Hadatsana Muhammad bin Bashar, hadatsana Muhammad bin Ja'far, hadatsana Syu'bah, hal hadatsana Ubaidullah bin Mu'adh wal lafzu lahu yani li Ubaidillah bin Mu'az. Okey, terus. Hadatsana Abi, hadatsana Syu'bah bin يعلى وابن عطاء سمع أبا علقمة سمع أبا ورد يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الإمام جنة إذا صلى سمع الله لمن حمد فقولوا اللهم ربنا لك الحمد إذا وافق قول أهل الأرض قول أهل السماء غفر له ما تقدم من ذنبه. Imam Muslim dengan sanadnya menyebut daripada Abu Hurairah juga radhiyallahu anhu. Abu Hurairah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, innamal imamu junnatun. Kita baca dengan junnatun, bukan jinnatun ataupun jannatun. Junnatun makna apa? Jinnatun jinnah, jannatun syurga. Kita akan jumpa lagi dalam bab innamal imamu junnatun yuqatiluna man wara'ahu dalam kitab Kitabul Jihad. Dalam bab jihad kita akan jumpa lagi hadis ni. Tapi lambat lagi lah nak sampai ni. Junnatun di sini dengan makna perisai. Perisai. Kalau di dalam masalah jihad, imam pemimpin, maknanya kepala perang duduk di depan, sebab dia merupakan perisai, benteng kepada orang yang berperang di belakangnya. Itu dalam masalah jihad, imam maknanya macam ketua peperangan, panglima perang, dia bukan duduk di belakang, dia duduk di depan. Macam Khalid Al-Walid dan sebagainya kan, kita baca dalam sirah, dia duduk di depan mengepalai peperangan sebab dia menjadi perisai bagi orang. Di dalam masalah imam, apa maksud dia jadi perisai? Perisai kepada makmum, iaitu dia jadi sutrah kepada makmum. Kita dah belajar bab sutrah dalam Bukhari ya. Sutrah, dinding, benteng. Maknanya kalau orang lalu di hadapan, maknanya imam sebagai sutrah dia. Sebab Nabi SAW
Lumayan tak kan bila sembahyang, kalau disembahyang di padang pasir ini tanah lapang disuruh tak sutrah. Sama ada dengan panah ke, dengan lembing ke, tak ada apa-apa. Fal yakhuttu khattan, garis, buat garisan. Kalau kita dalam masjid, dalam surau, padang memadai dengan sejadah antara kita berdiri dengan tempat kita sujud. Maknanya orang lalu di depan tu tak apalah. Okey, makna apa dia tadi? Makna junnatun tadi dengan makna perisai, diduduk di depan. Okey. Fa idza shalla qa'idan fa shallu qu'udan. Apabila imam itu dia sembahyang di dalam keadaan duduk, maka kamu semua kena duduk walaupun kamu sehat. Imam kita ni sakit, uzur, kita ni sehat. Ah, kena duduk juga. Kena duduk. Tapi jangan jangan sampai sakit ni, kita nak baca sampai habis ni. Kita baca hadis ni macam tu lah. Dia ada hadis lain kan. Dalam Bukhari pun kita telah baca. Jangan berhenti sakit ni, tuan-tuan terus balik. Oh macam tu pun ya. Selama ni imam duduk, aku berdiri. Dalam hadis belajar hari ni, imam duduk kena duduk juga. Tak, di bawah tu ada sebut, ada tajuk yang diketengahkan bahawa masa hadis-hadis ni telah mangsuh. Rasulullah ada beberapa kali dia berlaku kecederaan kepada kaki dia, dia luka, lalu dia sembahyang duduk. Peringkat permulaan Islam, dia suruh orang lain, sahabat-sahabat makmum pun duduk juga. Tetapi hukum ni telah dibatalkan, dimangsuhkan. Dalam Bukhari pun dah sebut, dalam tajuk selepas ni pun kita akan jumpa lagi. Wa idza qala sami'allahu liman hamidah faqulu allahumma rabbana lakal hamdu. Sebab apa mula-mula ini dia suruh duduk bersesuaian dengan hadis-hadis yang kita telah baca, ju'ilal imamu liyutamma bihi, dijadikan imam, dilantik imam untuk diikuti. Okey, bab takbir, bab rokok, bab iktidal, kita ikutlah semua kan. Bab duduk kena duduk juga sebab untuk diikuti, kita tak boleh khilaf dengan imam. Tetapi hadis yang bab duduk ini, hukum dia telah dimangsuhkan. Lalu apabila imam sebut tadi, sami'allahu liman hamidah faqulu allahumma rabbana lakal hamd, fa idza wafaqa qawlu ahli al-ardi, apabila bertepatan perkataan ahli bumi, maknanya makmum itu sendirilah orang yang sembahyang, qawla ahli samai, yakni malaikat, amin kita sebut tu. Kalau sama, kita panggil apa sama ni, muafakat, sama apa lagi, bertepatan, serentak, seiring serentak dengan amin malaikat, ghufira lahu, diampun baginya, baginya siapa tadi, bagi makmum, dan baginya, bagi orang yang sembahyang tadi. Maka ma taqaddama min zambihi ghufira lahu, maka diampun baginya ma taqaddama, sesuatu yang terdahulu. Sesuatu yang terdahulu tu apa dia? Min zambihi, daripada dosanya. Jadi bila kita membuat, kita buat sesuatu ibadat, sesuatu amalan yang dikatakan bila buat ibadat begini-begini, sekian-sekian ibadat, sekian-sekian amalan, contohnya selari antara amin makmum dengan imam ni diampun dosa, di sini semua melibatkan dosa-dosa kecil. Sebagaimana yang disebut di dalam Al-Quran, innal hasanati yuzhibna sayyiati, kebaikan-kebaikan yang kamu buat menghapuskan segala dosa-dosa. Dosa-dosa di sini para ulama sepakat, bukan dosa besar, semua dosa kecil. Kerana dosa besar ini dia berhajat kepada taubat dan syarat-syarat taubat yang telah selalu kita belajar tu kan. Maknanya dia kena taubat dengan syarat-syarat taubat sekali, maknanya taubat dengan memenuhi syarat-syarat dia, itu dosa besar. Kalau di sudut amalan kita ini, bila kita buat sesuatu amalan diampun dosa, ini semuanya melibatkan dosa-dosa kecil. Okey, terus. Hadatsana Abu Tharin, hadatsana Ibn Wahb bin Haywata min Yunus mawla Abi Hurairah. Hadathahu qala sami'tu Abu Hurairah yaqulu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala: إنما جعل الإمام ليؤتمن به
فإذا كبر فكبره إذا ركع فركع إذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد إذا صلى قعدا فصلوا قياما إذا صلى قعدا فصلوا قعودا أجمعون. Ya, macam hadis di atas tadi juga. Jadi kita orang belajar hadis secara khusus, umumnya bagi orang tak berapa belajar hadis, bila sebut tentang ampun dosa, dia buat sesuatu ibadat, sesuatu amalan, dosa diampun sekian-sekian banyak. Yang keduanya, bila buat sesuatu ibadat, sesuatu amalan, fadilat dia begian-begian-begian-begian. Berapa banyak fadilat? Fadilat ni kelebihan ataupun pahala. Macam dalam kita baca di dalam Sahih Bukhari umpamanya, afdalu salatil jamaati khairun min salati fazi bi 27 darajatan. Jadi maknanya itu bab sembahyang Jumaat. Dalam Quran pula Allah Taala sebut apa dia? Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama sali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin 100 habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Okey, kesimpulan nak buat di sini, bila berkaitan dengan fadilat, kita kena faham. Fadilat itu maknanya kelebihan mesti datang daripada Quran. Sebab Quran itu kalamullah. Allah Taala tahu berapa banyak kelebihan amalan sekian-sekian. Dalam Quran kata macam tu. Yang kedua ni mesti melalui jalan yang disampaikan oleh Nabi. Contohnya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, "Man shalla 'ala janazatin falahu qiratun." Barang siapa yang sembahyang jenazah, pahalanya satu kirat. Satu kirat saya pergi tengok baru ni, Bukit Uhud tu 6 km panjang dia, lebar dia 4 km. Besar tu siapa sembahyang jenazah. Jadi pergi majlis kematian, jangan duduk sembang buah pokok isap rokok, tetapi dia sekali sembahyang jenazah kerana tercicir berapa banyak kita telah tercicir pahala satu kirat. Dalam Al-Quran di dalam surah Al-A'raf, Allah Taala kata wal waznu yauma idzinil haq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Timbangan pada hari itu benar, barang siapa yang berat timbangannya dia berada di atas, di dalam kejayaan, iaitu syurga. Kesimpulannya saya nak sebut di sini, sebab banyak sangat buku ni kitab lah. Ha, buku ada, kalau Arab dia panggil kitab, cerita tentang fadilat sekian buat macam ni pahala dia berikan, ni selalu berikan, mesti ada dalil Quran hadis. Dia tak boleh pandai-pandai reka. Siapa-siapa pun tak boleh nak reka. Kalau dia kata nak ada pahala dia bergiam-giam banyak, mesti dia kena bagi kemukakan Quran, sama ada benda disebut dalam Quran ataupun daripada hadis Nabi. Kita sendiri kita tak boleh nak cerita, sebab fadilat datang daripada Allah. Allah Ta'ala yang bagi. Sebab sekarang ni bila orang nak cerita fadilat ni kadang-kadang jadi susah hati kita. Ambil dalil mana? Kalau ada dalam Quran kita terima, ada dalam hadis kita terima. Tetapi kalau tak ada dalam Quran hadis, dia tak boleh reka. Sebab ini isu masalah agama. Fadilat-fadilat ni pahala Allah Ta'ala yang bagi, bukan manusia bagi. Nah, jangan duk reka. Jangan kita tokok tambah dalam masalah agama. Benda ni benda serius. Bila kita reka, kita telah mencipta satu agama. Memang kita tak nafikan orang yang menceritakan tentang fadilat ini niat dia baik nak menggalakkan orang buat ibadat. Itu kita tak nafi. Tak masalah niat, kita tak persoal. Persoalannya masalah mereka cerita, menyandarkan cerita itu kepada agama. Okey, terus. Bab istikhlaf imam jika 'arada lahu 'udhrun min maradin wa safarin wa ghayrihim. Man yusalli bin nas, wa anna man salla khalf imam jalis bi'ajzi 'an al-qiyam, lazimahu al-qiyam. Idza qadara 'alayhi. Wa nasqu al-qu'udi khalf al-qa'idi fi haqqi man qadara 'ala al-qiyam. Bab penggantian melantik oleh bagi imam pengganti istikhlaf ni, imam melantik pengganti dia. Istikhlaf di sini dia ada dua maksud. Maksud yang pertama, kalau berdasarkan kepada tajuk ini, bila imam uzur ataupun musafir, imam boleh lantik sesiapa jadi ganti dia. Sebagaimana hadis-hadis yang kita akan baca ini, dan hadis ini dah kita jumpa banyak kali, dah berulang, yang Rasulullah SAW bila dia sakit yang membawa kepada kematian dia, dia lantik Saidina Abu Bakar, kan? Maknanya gantian yang kedua yang dimaksudkan di sini, imam batal sembahyang. Imam batal sembahyang macam mana?
Maknanya orang yang di belakang imam itu kena tampil ke depan sebagai ganti kepada imam untuk bawa sembahyang jemaah ini. Bukan kata kalau kita tak belajar lah. Tapi semua dah tahu masalah ni, masalah fiqh yang senang-senang. Kalau orang tak tahu langsung, bila imam batal, oh semua sembahyang sendiri-sendiri ataupun dia rungkai sembahyang, berhenti sembahyang. Sama ada sembahyang sendiri-sendiri ataupun berhenti sembahyang sebab imam dah batal. Sedangkan jemaah itu masih boleh diteruskan dengan ganti imam lain. Itu maknanya penggantian. Dia kata idza arada lahu uzrun, apabila berlaku kepadanya imam sesuatu keuzuran. Dia tak kira apa-apa uzur. Boleh ganti imam. Imam boleh ganti orang jadi imam. Sama ada dia kata min maradin ataupun apa-apa sakit. Dia biasa jadi imam, tiba-tiba ada sakit dia boleh ganti orang. Wa safarin ataupun dia pergi musafir, tolong ganti saya ada beberapa hari pergi musafir. Dan wa ghairihima, selain daripada sakit dan juga musafir. Nanti siapa? Man yusalli bin nas, maf'ul bagi masdar akan orang-orang yang sembahyang bagi manusia. Maknanya man di situ maf'ul lebih bagi isim masdar. Maknanya imam ni kalau dia ada sebarang keuzuran, dia boleh apa dia? Dia boleh ganti orang lain jadi imam. Dan sesungguhnya sesiapa yang sembahyang di belakang imam, jalisin di ajzihi. Siapa-siapa yang sembahyang di belakang imam yang uzur, yang duduk kerana keuzurannya, keuzuran daripada qiyam, siapa-siapa yang sembahyang di belakang imam yang duduk, yang mana imam itu uzur daripada qiyam, berdiri, lazimahul qiyamu. Ini kita masuk ni. Lazimlah bagi dia, mestilah bagi dia berdiri. Saya ulangi, siapa-siapa yang sembahyang di belakang imam yang uzur, imam itu berada di dalam keadaan duduk, lazim bagi makmum ini berdiri. Tajuk ini telah menunjukkan kepada kita bahawa hukum makmum duduk apabila imam duduk itu telah mansukh, terbatal, telah dibatalkan. Idza qadara alaihi, apabila makmum itu mampu berdiri. Apa maksud? Imam duduk kerana uzur, kerana sakit. Makmum juga uzur, sakit juga, tak apa dia duduk. Sebab tu dikaitkan idza qadara alaihi, apabila dia mampu berdiri, tak apalah dia berdiri. Wa naskhil qu'udi, dan mansuhnya hukum duduk khalfal qa'idi, di belakang orang yang duduk, iaitu imam. Hukum makmum duduk di belakang imam yang duduk ni telah mansuh fi haqqi man qadara 'alal qiyam, fi haqqi man qadara 'alal qiyam, bagi hak ataupun bagi pihak orang yang mampu berdiri. Jadi hadis-hadis yang kita akan baca ni hadirin sekalian, telah berulang beberapa kali. Saya ingat dah berpuluh kali. Jadi kita baca ambil sanad malam-malam ni. Kita baca, kita muru dia. Hadis ni dalam Bukhari pun banyak kali diulang, di dalam Tirmizi, di dalam apa dia Muslim pun banyak kali diulang. Okey, sila. حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس حدثنا زائدة وحدثنا موسى بن أبي عائشة عن عبد الله بن عبد الله قال دخلت على عائشة فقلت لها ألا تحدثيني عن مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت بلى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فقال فصلى الناس قلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله. قال ضعوا لي ماء في المخضب فعلنا فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس قلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله. فقال دعوا لي ماء في المخضب فعلنا فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس قلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله. فقال دعوا لي ماء في المخضب فعلنا فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس فقلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله. قالت والناس عقوم في المسجد ينتظرون رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة العشاء الآخرة. قالت فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر أن يصلي بالناس
فأتاه الرسول فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تصلي بالناس. فقال أبو بكر وكان رجلا دقيقا يا عمر صلي بالناس. Okay. Sampai di sini. Tak apa, yang ni mungkin saya tak sentuh lagi. Bila beberapa kali disuruh Abu Bakar jadi imam, Rasulullah sakit, dia beritahu kepada isteri dia Aisyah, beritahu Abu Bakar jadi imam. Lalu Abu Bakar ni dia kata dia seorang yang lembut hati. Lepas tu diulang lagi, jadi imam. Lepas tu Aisyah ulang juga beberapa kali, ayah dia tak mampu jadi imam. Okey. Jadi di sini ada dua alasan yang dikemukakan oleh ulama. Sebab apa? Sebab apa Abu Bakar pula dia suruh Saidina Umar jadi imam? Sebab apa? Di sini ada dua sebab. Yang pertamanya kerana dia tak mampu nak jadi imam, bukan kerana tak layak, kerana bila dia baca dia menangis, dia sebab dia tidak dapat meneruskan sembahyang. Itu alasan yang pertama yang dikemukakan oleh ulama. Sebab asal-asal memang Abu Bakar tu macam tu. Dia sembahyang memang dia sedih. Yang kedua, dia merendah diri dengan Saidina Umar. Dia merendah diri dengan Saidina Umar, tawaduk dengan Saidina Umar. Padahalnya bagi i'tiqad ahli sunnah wal jamaah, sahabat yang paling baik dia berdasarkan kepada tertib khalifah. Itu yang pertama. Dalil daripada ahli sunnah wal jamaah, dia berdasarkan kepada tertib khalifah. Yang keduanya, bila Rasulullah sakit, dia nampak orang yang pertama, dia nampak Abu Bakar dulu. Dia tak nampak orang lain. Sebab itu bagi kita lah, yakni bagi ahli sunnah wal jemaah, Abu Bakar yang paling afdal daripada kalangan sahabat. Okey, terus. Kana rajulan daqiqan ya Umar salli bin nas qala fa qala Umar anta ahq bi dhalik qala fa sallana bihim Abu Bakr tilka al ayyam thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajada min nafsihi khiffatan فخرج بين رجلين أحدهما العباس لصلاة الظهر أبو بكر يصلي بالناس فلما رآه أبو بكر ذهب ليتأخر فأومى إليه النبي صلى الله عليه وسلم أن يتأخر وقال لهما أجلساني إلى جنبي فأجلساه إلى جنب أبي بكر وكان أبو بكر يصلي وهو قائم بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم والناس يصلون بصلاة أبي بكر النبي صلى الله عليه وسلم قاعد. قال عبيد الله فدخلت على عبد الله بن عباس فقلت له لا أعرض عليك ما حدثتني عائشة عن مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال هاس فعرضت حديثها عليه فما أنكر منه شيء غير أنه قال سمت لك الرجل الذي كان مع العباس قلت لا قال هو علي. حدثنا محمد بن رافع وعبد الله بن حميد باللفظ بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر قال الزهري وأخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عائشة أخبرته قال أول ما اشتكى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت ميمونة واستأذن أزواجه أن يمرض في بيتها وأذن له قال فخرج ويد له على الفضل بن عباس ويد له على رجل آخر ويخط برجليه في الأرض فقال عبيد الله فحدثت به ابن عباس فقال أتدري من الرجل الذي لم تسمي عائشة هو علي. حدثني عبد الملك بن شعيب بن الليثي حدثني أبي عن جدي قال حدثني عقيل بن خالد قال ابن شهاب أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم واشتد به وجعه استأذن أزواجه أن يمرض في بيت فأذن له فخرج بين رجلين تخط رجلاه في الأرض بين عباس بن عبد المطلب وبين رجل آخر قال عبيد الله فأخبرت عبد الله بالذي قالت عائشة فقال لي عبد الله بن عباس هل تدري من الرجل الآخر الذي لم تسمي عائشة قال قلت لا قال ابن عباس وعلي ويترس حدثنا عبد الملك بن شعيب بن الليث حدثني أبي عن جدي حدثني وقال بن خالد قال ابن شهاب أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود
Raja'tu syawartu. Okey, terus. Yani ba'athani. Okay, على كثرة مراجعتي إلا أنه لم يقع في قلبي أن يحب الناس بعده رجلا قام أبدا وإلا أني كنت أرى أنه لن يقوم مقامه أحد إلا تشاءم الناس به فأردت أن يعدل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي بكر. حدثنا محمد رافع وعبد الله بن حميد واللفظ لابن رافع قال قال عبد أخبرنا وقال ابن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر قال الزهري وأخبرني حمزة بن عبد الله بن عمر عن عائشة قالت لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم بيتي قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس قال فقلت يا رسول الله إن أبا بكر رجل رقيق إذا قرأ القرآن لا يملك دمع فلو أمرت غير أبي بكر قالت والله ما بي إلا كراهيته أن يتشاءم الناس بأول من يقوم في مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فراجعته مرتين أو ثلاثا فقال يصلي في الناس أبو بكر فإن كنا صواحب يوسف. حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية ووكيع حا وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء بلال يؤذنه بالصلاة فقال مروا أبا بكر فليصلي بالناس قال فقلت يا رسول الله إن أبا بكر رجل قسيح فإنه متى يقوم مقامك لا يسمع الناس فلو أمرت عمر فقال مروا أبا بكر فليصلي بالناس قالت فقلت لحفصة قولي له إن أبا بكر رجل أسيف وإنه متى يقوم مقامك لا يسمع الناس فلو أمرت عمر فقالت له فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كنا لأنتن صواحب يوسف مر أبا بكر فليصلي بالناس قالت فأمروا أبا بكر يصلي بالناس قالت فلما دخل في الصلاة وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفسه خفة فقام يهادى بين رجلين ورجلاه تفطان في الأرض قال فلما دخل المسجد سمع أبو بكر حسه ذهب يتأخر فأومى إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم قم مكان فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى جلس عن يسار أبي بكر قال فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس جالسا وأبو بكر قائما يقتدي أبو بكر بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم ويقتدي الناس بصلاة أبي بكر. حدثنا من جبر الحارث التميمي أخبرنا ابن مسلم حاول حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا عيسى بن يونس كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد نحوه وفي حديثهما لما مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم مرض الذي توفي فيه وفي حديث ابن مسهر فأذي برسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أجلس إلى جمع وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس وأبو بكر يسمعهم التكبيرة وفي حديث عيسى فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وأبو بكر إلى جنبي وأبو بكر يسمع الناس. Okay, di sini sebahagian riwayat menyebut bahawa bila Rasulullah bila Sayyidina Abu Bakar semayang, Abu Bakar semayang jadi imam, Abu datang Rasulullah kan. Lepas tu Rasulullah bagi isyarat, duduk tempat kamu jangan berubah. Lepas tu Rasulullah pergi semayang, pergi jadi imam. Abu Bakar ikut Rasulullah, orang lain ikut Abu Bakar. Dan ada riwayat menyebut maknanya orang sepakat sama-sama ikut Rasulullah. Itu yang jadi khilaf ulama yang kata boleh tak mengikut imam yang mana imam itu sedang mengikut orang lain. Dia sebagai muqtadi juga. Sebab tu jadi khilaf. Sebab ada yang kata peristiwa ini berbeza. Ada pendapat yang pertama kata peristiwa ini berbeza, hari yang berbeza. Ada yang kata tak, hadis-hadis ni semua sama je, satu peristiwa je. Yang mana Abu Bakar ikut Rasulullah, orang ikut Abu Bakar. Jadi khilaf tu sebab berlaku perbezaan pendapat tentang menentukan sama ada satu peristiwa ataupun peristiwa yang berlainan.
Okey, terus. حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وأبو قريب قال حدثنا ابن نمير عن هشام حا وحدثنا ابن نمير وألفاظهم متقاربة قال حدثنا أبي قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة قالت أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر أن يصلي بالناس في قربه وكان يصلي به قال عروة وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس خفة فخرج وإذا أبو بكر يؤم الناس فلما رآه أبو بكر استأخر فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أي كما أنت فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أبي بكر إلى جنبه وكان أبو بكر يصلي بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس يصلون بصلاة أبي بكر. نبيتوس. حدثني عمرو، حدثني عمرو الناقد وحسن الحلواني وعبد الله بن حميد قال عبد أخبرني وقال الآخران حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم بن سعد وحدثني أبي عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني أنس بن مالك أن أبا بكر كان يصلي لهم في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي توفي فيه حتى إذا كان يوم الاثنين وهم صفوف في الصلاة كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم ستر الحجرة فنظر إليه وهو قائم كأن وجهه ورقة مصحف ثم تبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا قال فبهتنا ونحن في الصلاة من فرح بخروج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونكس أبو بكر على عقبيه ليصل الصف وظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خارج في الصلاة فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم قال ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر قال فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من يوم ذاك. Hari yang terakhir Rasulullah sakit ni, dia buka ransir dia. Dia tengok sahabat-sahabat dia seronok lah, dia senyum. Sahabat-sahabat masih jaga semayang Jumaat. Bila sahabat tengok Rasulullah dia senyum, sahabat pula sangka Rasulullah ni akan sembuh tak lama lagi. Lepas tu dia tutup ransir balik, tak berapa lama dia pun meninggal dunia. Jadi kita tengok memang biasa, dalam hadis macam tu, orang-orang tutur yang kita tengok yang meninggal dunia pun, dia sakit beberapa hari, tiba-tiba sehari dua tu dia sehat. Ini memang Allah Ta'ala semacam nak bagi dia bersedia dengan taubat ke, dengan amalan ke. Rasulullah pernah berlaku macam tu. Orang biasa nak mati macam tu, dia sakit-sakit, tiba-tiba sembuh dengan mengejut. Beberapa hari, tak berapa hari lepas tu meninggal dunia juga. Itu memang biasa berlaku. Okey, terus. Wa haddathani 'Amr bin Naqib wa Zuhayr bin Harb qala haddathana Sufyan bin Uyaynah an az-Zuhri an Anas qala آخر نظرة نظرتها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كشف الستارة يوم الاثنين بهذا القسم وحديث صالح اهتم وأشبع وحديث محمد بن رافع وعبد الله بن حميد جميعا عن عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني أنس بن مالك قال لما كان يوم الاثنين بنحو حديثنا حدثنا محمد بن المثنى وهارون بن عبد الله قال حدثنا عبد الصمد قال سمعت أبي يحدث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس قال لم يخرج إلينا نبي الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة فأقيمت الصلاة وذهب أبو بكر يتقدم فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم في الحجاب فرفعه فلما وضح لنا وجهه نبي الله صلى الله عليه وسلم ما نظرنا منظر قط كان أعجب إلينا من وجه النبي صلى الله عليه وسلم حين وضح لنا قال فأومأ نبي الله صلى الله عليه وسلم بيده إلى أبي بكر فتقدم وأرقى نبي الله صلى الله عليه وسلم الحجامة فلم نقدر عليه حتى مات. بيتروس. حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا حسين بن علي زائدة عن عبد الملك بن عمر عبد الملك بن عمير عن أبي بردة عن أبي موسى قال
مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم فاشتد مرضه فقال مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة يا رسول الله إن أبا بكر رجل رقيق متى يقوم مقامك لا يستطيع أن يصلي بالناس. فقال مري أبي بكر فليصلي بالناس فإن كنا صواحب يوسف. قال فقال فصلى بهم أبو بكر حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله أعلم.